Macet kieu anjing. Aqua. Sabaraha eta? Aqua anjing. Sabaraha anjing? Beulian anjing. Oh, sabaraha goblok anjing. Aqua anjing 10.000 goblok. Teman goblok 20 anjing. Macet kieu. 20 anjing. Apa jalan? 20 anjing ambung. Teman goblok. 20 anjing ah. Sok anjing paduli. Ngona. Macet kieu anjing. Aqua. Sabaraha eta? Aqua anjing. Sabaraha anjing? Belian anjing. Oh, sabaraha goblok. Aku anjing 10.000 goblok. Teman goblok 20 anjing. Macet kieu. 20 anjing. Apa jalan? 20 anjing ambung. Teman goblok. 20 anjing ah. Sok anjing paduli. Ngona. Macet kieu anjing. Aqua. Sabaraha eta? Aqua anjing. Sabaraha anjing? Belian anjing. Oh, sabaraha goblok. Sabaraha anjing. Aku anjing 10.000 goblok. Teman goblok 20 anjing. Macet kieu. 20 anjing. Apa jalan? 20 anjing ambung. Teman goblok. 20 anjing ah. Sok anjing paduli. Ngona.